LASIK Presbyon Blended satu kaedah di mana kita membetulkan power mata kita, satu mata yang dominan untuk melihat jauh dengan jelas dan satu lagi yang tidak dominan untuk melihat jarak dekat untuk membaca. Ianya dilakukan pada mereka yang berumur 35 tahun ke atas, sebab apabila kita meningkat umur 40 tahun, semua orang akan mengalami presbyopia, di mana jauh kita nampak, dekat tidak nampak. Dan perhatikan, orang yang masa dia muda tidak pakai kacamata, bila umur 40, mereka harus memakai kacamata membaca. Tetapi orang yang rabun jauh masa muda, bila mereka nak membaca, mereka buka kacamata. Jadi presbyon ini akan mengatasi kedua-dua masalah ini, insya-Allah. Pembedahan LASIK biasa, kaedah cara rawatannya sama. Maknanya prosedurnya sama, apa kita lakukan sama. Cuma cara kita memotong atau membentuk kornea itu berbeza, di mana kalau LASIK kita ada dua jenis. Satu yang penuh jadikan pembetulan secara sempurna, power jadi kosong dan kosong, itu kita panggil LASIK bagi orang yang muda. Tetapi orang yang 35 tahun ke atas, kita tak penuhkan power jadi kosong atau dua-dua sebelahnya, di mana untuk presbyon ini kita jadikan satu mata dominan kosong, satu mata yang tidak dominan untuk membaca, sama ada power 100, minus 100, minus 125 atau minus 150, bergantung pada umur. Lagi tua umur kita, lagi banyak minus yang kita lakukan. Bergantung kepada pesakit. Ada orang kalau umur dia 35 atau 33 pun, kalau dia berfikiran jauh, dia kata tak apa Prof, masa saya tidak guna mata ni, dia blur untuk jauh sikit, saya tak apa. Tetapi bila saya umur 40, saya tak terus kena pakai kacamata baca, saya melambatkan umur untuk memakai kacamata baca. Tetapi kalau umur kita sudah 40, 41 ke atas, memang mesti dilakukan presbyon. Sebab jika kita tidak lakukan, apa yang berlaku ialah bagi orang yang rabun jauh, bila kita lakukan LASIK hingga power menjadi kosong, kita telah mengubah mereka daripada bergantung pada kacamata untuk jauh kepada bergantung pada kacamata untuk dekat. Jadi wajib ataupun sangat-sangat digalakkan siapa 40 tahun ke atas untuk melakukan presbyon, dan bawah 40 bergantung kepada kehendak pesakit. Tidak majoriti waktunya, tetapi jika seseorang itu suka membuat kerja dekat, contohnya suka jahit manik, maka kalau nak guna satu mata saja untuk dekat mungkin tidak mencukupi, atau membaca pada waktu yang panjang, atau mungkin melakukan kerja komputer yang lama, perlu memakai untuk lebih selesa. Tetapi untuk kerja harian, tengok SMS sesekali, baca menu di restoran sesekali, untuk waktu seketika tidak perlu kacamata lagi. Yang pertama, pengalaman saya, bagi mereka yang suka bersyukur atas benda yang betul, mereka cepat dapat adaptasi. Contohnya, katakanlah kita buat presbyon, mata kanan untuk jauh, mata kiri untuk dekat. Kalau kita seorang yang positif, yang fokus pada benda yang betul, apabila melihat jauh, dia akan bersyukur pada mata yang jauh, dan apabila membaca, dia bersyukur mata yang dekat. Dan apabila dia tengok jauh, kalau dia rasa mata kiri blur, dia akan kata, tak apa mata ni blur sebab saya nak membaca nanti mata ni akan digunakan. Tetapi kalau kita seorang yang perfectionist, yang kadang-kadang manusia dia suka fokus pada benda yang tak betul, bila dia tengok jauh, dia tak bersyukur tengok jauh, dia rasa serabut, dia nanti kacau dia.
bila dia baca pula dia rasa yang ni kacau dia. Macam tu agak susah. Jadi pada saya pembetulan sikap dan mesti expectation yang jelas, di mana Press Beyond ini kita bukan mengubah mata menjadi umur 18 tahun, dua-dua jauh, dua-dua dekat, tetapi kita mengurangkan kebergantungan pada kacamata daripada 100% tak nampak jauh, 100% nampak dekat, kepada mungkin 85% jauh sedap, 85% dekat sedap, tu pun dah okey. Ya, jadi kita mesti melakukan senaman dan sabar. Dan senamannya ialah lepas kita buat tu, kita tengok dekat, kita tengok jauh, kita tengok dekat, kita tengok jauh, dan tentukan untuk kita mengubah daripada tengok dekat jauh tu mengambil kurang daripada 3 saat, maknanya otak kita akan adapt. Mana latihan. Dan saya cadangkan bagi orang Islam, lepas kita solat, sementara kita zikir tu kan, duduk tatikan sembahyang tu, sekejap kita tengok jauh, dan insya-Allah lama kelamaan bila kita niatkan mata yang jauh untuk lihat Kaabah, mata yang dekat untuk baca Quran, insya-Allah kita akan menerima apa saja. Masa diberikan oleh otak kita untuk neuroadaptasi ialah 3 bulan. Tetapi pengalaman saya, ada orang yang agak cepat, ada yang lambat. Tetapi saya nak ingatkan di sini, waktu yang paling mencabar adalah seminggu yang pertama. Sebab masa tu otak kita memang agak payah. So masa seminggu pertama sabar. Lepas sebulan lebih baik. Lepas 3 bulan selalunya dah amat baik. Dan katakanlah lepas 3 bulan kita masih tak puas hati, nak drive malam agak silau, nak baca tak puas, maka ketika itu kita boleh dipanggil top up. Contohnya, kalau nak drive malam, mata jauh okey, tapi mata yang dekat akan nampak silau, maka kita boleh top up, di mana kita pakai cermin-mata power untuk yang jauh tu, yang kita buat minus 1.5 ke 2 untuk membaca, kita pakai power itu sebelah untuk top up masa drive malam. Dan untuk membaca, kalau mata yang jauh tak cukup, maka kita mungkin top up cermin-mata baca untuk belah yang jauh saja. Itu dia panggil konsep top up, tolong tambah sikit untuk menyempurnakan saja. Tidak akan berlaku sebab otak kita sangat plastik, dia panggil neuroplasticity, di mana saraf-saraf sel boleh tumbuh apabila diberi stimulasi. Kita bayangkan macam ni, kalau kita mula-mula bawa kereta, mula-mula payah, lama-lama pandai sebab otak kita mula neuroadaptasi. Macam kita makan, mula-mula 1 pinggan, kita kurangkan 3 suku pinggan, kita rasa lapar, lama-lama dah okey. Badan kita sangat ajaib, Allah jadikan boleh melakukan adaptasi. Secara peribadi saya tidak galakkan, sebab orang yang jauhnya jelas sangat suka pada penglihatan jauh, dan bila kita membaca hanya sesekali, mungkin 1 jam, 1 hari, sedangkan dalam masa 14 jam atau 16 jam yang kita aktiviti itu tak perlu cermin mata, alangkah takut dia sedih, sebab untuk melihat dekat yang 2 jam saja, yang 12 jam lagi dia nampak blur sebelah. So saya memang tidak galakkan.